secara trend direct daripada Facebook Malaysia. Pengguna Facebook di Malaysia telah mencecah 21 juta tiap bulan. Kami mengambil peluang ini untuk memberi satu jalan usahawan daripada mereka mengembangkan peringkat di dalam negara dan bawa mereka ke satu peringkat yang lebih tinggi, iaitu ke peringkat global. Saya Nek Syamsul, saya merupakan pengasas NS Viral Agency. NS Viral Agency merupakan salah sebuah syarikat yang menjalankan servis pengiklanan secara atas talian melalui platform Facebook. Alhamdulillah, kini Viral Agency telah beroperasi lebih 2 tahun dan kami telah membantu lebih daripada 30 usahawan SME dan juga IKS. Kami juga terlibat secara langsung untuk beberapa agensi-agensi kerajaan seperti MDEC untuk menjayakan program DFTZ di mana Jack Ma, founder of Alibaba Malaysia, dan kami telah membantu mereka untuk mencari usahawan mempromosikan produk mereka ke peringkat antarabangsa. Juga terlibat secara langsung untuk program MOF, iaitu program bahtera. Kami diberi kepercayaan untuk berkongsi berkenaan digital marketing. Misi kami di dalam syarikat NS Viral Agency adalah untuk membantu lebih ramai seorang-seorang muda, syarikat-syarikat korporat mempromosikan peniaga mereka, sebab pengiklanan di atas talian dia tiada batasan terhad kepada sesuatu kawasan, tetapi dia bersebar seluruh dunia. Dengan kepakaran yang kami ada, kami telah diberi kepercayaan oleh salah sebuah syarikat e-commerce yang agak terbesar di Malaysia, iaitu Avana. Mereka telah melantik kami sebagai rakan sarjana untuk pengiklanan, membantu mereka mengiklankan produk-produk usahawan-usahawan yang ada. Terbaru, kami juga telah diberi tawaran oleh sebuah syarikat yang menjalankan e-wallet, iaitu wallet di atas talian, iaitu syarikat Tapi, iaitu mereka berkolaborasi secara langsung dengan Afin Bank. Sekarang ini saya rasa sangat bersyukur sebab di NS Emergency kita ada beberapa team members yang mempunyai kepakaran mereka masing-masing. Seperti kita ada pengarah urusan operasi, kita ada pengurus jualan, pengurus untuk bahagian graphic design dan jentera-jentera untuk melakukan team production. Saya Zodi Hanafia, pengarah urusan operasi di NS Viral Agency. Dalam business service, benda yang pertama sekali penting adalah public relationship. Masalah Encik Naim, sepanjang kita berkolaborasi, dia ramah dan senang mendekati orang. Kita punya customer, kita punya future client dia memang cepat mesra. Pada tahun 2017, sebanyak 50,000 syarikat SME berdaftar bersama SSM dan nombor ini dijangka meningkat dari tahun ke tahun. Harapan kami di NS Viral Agency adalah untuk terus membantu usahawan-usahawan SME untuk mengembangkan perniagaan mereka di dalam Facebook. Hai, nama saya Farhana. Saya salah seorang partner kepada NS Viral Agency. Saya membantu NS Viral Agency dalam menyediakan konten kepada internet marketing. Mereka mempunyai kapasiti untuk deliver projek-projek yang besar seperti MDEC, MOF dan juga Harvest. Mereka terdiri daripada tim yang sangat committed dan juga sangat berkebolehan dalam menghasilkan projek-projek begitu uber. Kepakaran NS Viral Agency, kami dapat menolong lebih ramai lagi usahawan-usahawan di luar sana. Hai, saya Muhammad Syarifizam bin Ismail. Saya mereka grafik untuk NS Viral Agency. Sepanjang saya bersama NS Viral Agency, saya melihat NS Viral Agency ini banyak memberi manfaat kepada usahawan-usahawan AKS untuk mereka meluaskan lagi perniagaan mereka dalam bentuk pengiklanan atas talian. Selain itu, cabaran baru setiap hari di dalam NS Viral Agency ini dapat mengembangkan lagi bakat saya sebagai seorang pereka grafik. Saya Nick Syarafiq dan saya merupakan pengurus jualan di NS Viral Agency. Sebagai pengurus jualan, saya melihat kebanyakan peniaga masih buntu di dalam memasarkan perniagaan mereka. Adalah menjadi tanggungjawab kepada kami di NS Viral Agency untuk membantu dan membimbing usahawan, terutama industri kecil dan sederhana. Kami membantu usahawan dengan menyediakan perkhidmatan pengiklanan di atas talian, di samping melatih mereka di dalam penggunaan media sosial. So, dengan kepakaran kami ada, kami yakin yang kami boleh membantu usahawan di luar sana untuk pergi lagi padu. NS Viral Agency, viralkan perniagaanmu.